juga. Welcome back once again for another video. Today is a beautiful Friday evening, and as you can already tell by the title, this vlog will be shot in 50 frames per second or 50 FPS. So untuk yang tak tahu FPS tu apa, semua apa-apa video yang kau tengok dekat internet ke kat TV ke, dia sebenarnya dia bukan image yang bergerak. Dia adalah a series of photos yang stacked next to each other and actually displayed in a sequence at a certain speed. Macam korang pernah tengok tak orang lukis dekat sebuah buku kecil, dia lukis macam satu figure of cartoon, banyak-banyak kat setiap muka surat, lepas tu bila dia macam tu nampak macam image tu bergerak. That's actually also happening in movies and videos. So frames per second ataupun FPS actually refers to how many frames are displayed in 1 second. So typically in movies, the frame rate yang diorang guna adalah 24 frames per second. This is the standard for mostly all movies yang pernah wujud, except for ada beberapa filem lah, beberapa movie yang diorang guna 48 frames lah apa. But that aside, mostly the standard is 24 frames per second, and this is because it is most natural to the human eye, meaning the motion blur yang muncul is very natural. It's exactly the closest to how the human eye works. Then ada 30 frames per second yang tu biasa digunakan on TV shows, drama, soap operas, berita menggunakan 30 frames per second. So dia nampak lain sikit tau, dia ada feel yang lain sikit. Actually 30 frames per second looks more like a handycam style of footage, or soap operas, comedy, sitcom, semua tu kan. That kind of look comes from 30 frames per second. But right now, this vlog here right now, the whole vlog is recorded in 50 frames per second. Why 50, you might ask? Because most people go for 60 frames per second. 50 is because I'm using this camera in a PAL setting, or PAL, not NTSC. Yang aku perasan bila aku guna NTSC, lampu-lampu semua ni dia flickering tau. Dan banyak kali aku try nak cari jalan untuk hapuskan flickering tu. Biasanya lampu-lampu tu berkelip-kelip, flicker tau. Screen TV, screen komputer pun flicker. So bila aku tukar from NTSC to PAL setting, those flickers go away. So PAL setting ni dia tak ada 60 frames per second, dia hanya ada 50 frames per second and 25 frames per second. So bolehlah, that's the closest I can get to 60, but mostly people try to avoid recording at 60 frames per second or 50 frames per second because it looks unnatural. It looks really weird due to the lack of motion blur. Dia nampak semuanya terlalu jelas. But in my honest opinion, 60 frames per second or 50 frames per second give out this really crisp and crystal clear footage. Tengok footage ni nampak lebih sharp, lebih jelas. So yeah, maybe some people think it's weird, but the trade-off is that you get a really sharper image. Typically orang guna 60 FPS ke atas ni adalah untuk buat slow motion video. But if you still feel that it looks weird and difficult to watch, let me know in the comment section below. Check out apa yang kita orang baru beli. We bought 2 bikes untuk Elisa dan Iris. Kesian Ryan, next time lah bila ada duit sikit lagi nanti beli basikal untuk Ryan pula. Ni basikal lama Ryan tapi dah rosak, kena hantar repair dulu, tapi still terlampau kecil. Cantiknya. Boleh lah tolong mama pergi kedai beli sayur. Tak beli tu. Bapa ada 10. Tepi. Ikut tepi. Break. Penat, berpeluh-peluh aku. Lama tak exercise, tolak budak-budak ni naik bukit tadi. Happy gila doang dapat main basikal. Dah lama dah tak keluar daripada rumah main. Jom, dah nak maghrib dah.
the next. Selamat pagi. I'm having breakfast right now. Breakfast apa? Mari sini tengok. Aku tengah makan chapati dengan kari semalam. Kari semalam memang terbaik gila. Dan ada sedikit fries. So ni first time aku betul-betul buat vlog, satu vlog yang penuh menggunakan A7C baru aku ni. And it's a really nice camera, I love it. While I think the footage that comes out of this camera is way better than my Canon G7X, ada beberapa faktor yang membuatkan aku kurang senang. Contohnya footage daripada kamera ni lebih shaky, lebih bergegar-gegar nampak dia kalau dibandingkan dengan G7X aku, because in-body stabilization kat dalam kamera ni ada tapi tak se-power G7X aku tu. Canon G7X tu punya stabilization lebih power sebab sensor kat dalam kamera tu sangat-sangat lebih kecil dan sensor yang lebih besar lebih susah nak di-stablekan. Bottom line, stabilization dia is not the best. Stabilization kat dalam A7S 3 power gila. Satu lagi, aku belum biasa lagi dengan color-color yang keluar daripada kamera ni, because aku mostly vlog dengan Canon G7X aku sebelum ni dan Canon colors are totally different. Everyone knows that. So the minute aku guna Sony camera, dia punya feel tu habis-habis lain dah. And lastly, kamera ni sangat-sangat besar jika dibandingkan dengan Canon G7X aku. Dia lagi besar, lagi berat, ia lebih ketara, lebih membuatkan orang persoal kenapa kita bawa kamera ke sesuatu kedai ke apa ke. Dan aku dah biasa bawa Canon G7X tu sangat-sangat kecil, simpan dalam beg kecil kat tepi pinggang je. This one I have to carry around, pegang sepanjang masa kat tangan, sama ada menggunakan tripod ataupun tidak. And for me, it definitely needs time to get used to. Untuk footage yang bergegar tu, I actually need to get a new lens, a better lens. Normally lens ni semua ada stabilization juga di dalam dia. Sama macam lens ni ada kat stabilization, tapi dia tak power. So aku kena dapatkan lens yang lebih elok. Stabilization di dalam lens tu akan bekerjasama dengan stabilization kat dalam body camera tu. Hasil dia will not be the best, but it really helps lah. But for now, using this kit lens, memang gegaran tu nampak ketara lah. One more thing, dia punya feel lah of the whole camera, the whole experience of using a new camera. The whole thing memang rasa unfamiliar dekat aku, which is why I feel weird trying to vlog with it. So Zul Aziz, seorang rakan YouTuber aku, dia nasihat yang aku kena just start using it always. Only then aku akan rasa selesa menggunakan kamera ni. So yeah, I'm taking up his advice. Aku tak sure kalau next vlog nanti aku nak record lagi guna A7C ke tak buat masa ni. Tapi itulah, this is the first step lah. Thanks Zul Aziz. I've always wanted to be able to do this. Kamera lama tu tak boleh nak buat macam tu. Dia guna electronic zooming yang sangat-sangat slow. Yang ni, look at that. Cing cing cing. Singgah rumah my parents kejap, nak pergi ambil face shield. Diorang ada belikan face shield, so aku nak pergi ambil kejap. Dish. Dah potong rambut ke apa? Oh ada ha. Okey. Kat Suraya awak ada ponytail. Okay, bye pak. Take care. Thanks ah. So kita orang bawa budak-budak ni pergi main kat taman sekejap dan main basikal diorang. Aku dapat tengoklah kelegaan kat muka diorang bila dapat main kat taman macam ni kan. Terlampau bosan duduk kat rumah. Bagi aku rasa kita sebagai parents kenalah menghargai masa yang kita ada dengan anak-anak kita ni. Cuba korang fikirkan balik by the time they reach sekolah menengah, Form 2 ke Form 3, waktu diorang remaja tu, diorang start to grow renggang dengan kita. Diorang akan lebih pentingkan kawan-kawan. Especially Form 4, Form 5, umur 19, 20 kan. Diorang dah totally grow up and live an adult life. Dan Ryan sekarang pun is now what? 10 years old 10 tahun, dah jam 4.
sikit lagi nak masuk sekolah menengah. So aku rasa we as parents kita kena sangat-sangat menghargai masa yang kita ada dengan diorang, because umur diorang yang macam-macam ni lah yang diorang nak bermain dengan kita, bergembira dengan kita dan berhappy-happy everything dengan kita je. Sometimes we tend to forget that fact. Next month UM nak pergi lagi tak nak? Gambar boleh tangkap gambar lah kan? Tak, tapi bapa nak pergi lagi tak? Nak tengok dom-dom tu tak ada lah. Yalah, nak tangkap gambar Izhan? Tak apa, itu Izhan boleh buat sendiri. Mahal dia punya, yang budak-budak ni murah. Yang dia ni ada sebab mati-mati kan. Dia ada. Sebab tu dia tak boleh swap masa lepas 2-3 hari. This is my dad, Zubir bin Haji Abdul Aziz. I'm also vlogger. Yes, he is also vlogging right now. Ramai orang kata muka dia macam Ramli Sarip, but I beg to differ lah. I think bandingkan bapak aku ni, bapak aku lagi handsome kot. And then Izhan macam muka Aflin Syauqi. Agak dah ni, dia dah cakap aku Aflin Syauqi. Penat. Okay, we had a great evening play session. Kita orang pun dapat legakan diri, dapat keluar daripada rumah, daripada terperuk sepanjang hari kan. Happy diorang dapat main basikal, and aku pun happy dapat jumpa my parents. Budak-budak pun tengah mandi. Lepas mandi, kita orang semua nak dinner dan rehat-rehat lah, chill-chill kat rumah je. Tak ada buat benda. With that, I'm gonna end this video right here. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. New videos every week until we meet again in the next one. Live it, vlog it, the movement is real. Peace.